Assalamualaikum. Ini adalah personal survival kit yang saya punya, yang saya ajar dalam kelas saya. Lihat ya. Paracord, bagi paracord. Aluminium foil, saw, chain, ini saw gergaji, rantai, lampu, kapas, tali pancing, dan ubat-ubatan. Okay. Ini adalah personal survival kit saya yang DIY. Okay. Ini ada ubat untuk pancing batu. Ini tadi 4 meter. Untuk tahu cara penggunaannya, kami terangkan dalam kursus Bushcraft Survival. Okay. Selamat berjumpa. Assalamualaikum. LORAS.